Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Hana Zulaika binti Iskandar. Saya Muhammad Sarah binti Muhammad Syamuddin. Saya Nur Iman binti Muhammad Zubir. Saya Nur Amalina binti Muhammad Zah. Kami ialah pelajar dari Sekolah Menengah Kebangsaan Bandar Tun Razak. Kod sekolah kami ialah 80. Maafkan saya. Kod sekolah kami ialah CEA 8024. Kami merupakan pelajar tingkatan 3 dari kelas Ghazali. Projek yang kami laksanakan ialah sistem hidroponik yang bertemakan penyelenggaraan dan kesinambungan hidup dalam bidang rangsangan dan gerak balas. Pada bab 1.3, rangsangan dan gerak balas terhadap tumbuhan. Tujuan kami melaksanakan projek ini ialah untuk mengkaji gerak balas tumbuhan terhadap cahaya matahari dan juga air. Bahan-bahan yang telah kami gunakan ialah barang yang terpakai seperti botol dan cawan plastik yang lama, bawang, pisau dan juga hot glue gun. Okey, kesimpulan projek ini, tumbuhan akan bergerak balas terhadap rangsangannya. Contohnya seperti akar. Okey, akar ini apabila air merangsang tumbuhan, bahagian tumbuhan akan bergerak balas terhadap rangsangan tersebut. Contohnya, yang bergerak balas terhadap air ialah akar. Jadi, pada projek ini, kami meletakkan air ini di bawah ini. Jadi, dari sini kita boleh tengok akar ini dia bergerak balas terhadap air dengan tumbuh ke arah air. Selain daripada itu, bahagian tumbuhan yang lain juga akan bergerak balas terhadap rangsangan yang lain. Contohnya, cahaya. Cahaya merangsang tumbuhan, iaitu pucuk tumbuhan. Apabila pucuk tumbuhan dirangsang oleh cahaya, pucuk tumbuhan akan tumbuh ke arah cahaya. Ini dikenali sebagai fototropisme, manakala yang tadi dikenali sebagai hidrotropisme. Dalam kajian ini, hidrotropisme merupakan hidrotropisme positif, manakala fototropisme merupakan fototropisme negatif. Sekian daripada kami. Sekian, terima kasih. Langkah yang pertama ialah memotong bentuk bulat pada botol. Ulang langkah yang sama mengikut berapa botol yang dikehendaki. Sambungkan ke semua botol mengikut lubang yang telah ditetapkan. Gunakan hot glue gun untuk mengukuhkan sambungan. Akhir sekali, letakkan pokok yang telah disemai ke dalam lubang botol tersebut.